dapatkan nilai X tersebut. So, apabila kita dapatkan nilai X tersebut, first kita baca dulu soalan. Given 2X, 4X plus 1, 14 are first 3 term of arithmetic progression. Find the value of X. So, bila nak jawab soalan ni, awak kena tengok apa kata kunci dia, keywords dia. So, kalau dalam soalan ni, keywords dia adalah arithmetic progression. Setiap soalan ada keywords tau. Contoh the 8 term and 18 term. Kalau soalan ni, keyword dia apa? Keyword dia adalah awak diberi 2 term. Bila kita ada 2 term, maknanya kita kena cari 2 benda. So, bila perkataan term tu, keyword dia untuk soalan ni, keyword dia adalah term. Jadi, bila keyword dia adalah term, maknanya nak kena guna formula term. Gitu. Okey. Sekarang keyword awak adalah arithmetic progression. So, apabila kita diberi keyword arithmetic progression, kita kena cari macam mana nak buktikan satu persamaan adalah arithmetic progression. So, kaedahnya adalah, kita rujuk balik latihan yang awal tadi. Apabila kita nak proofkan persamaan tu adalah arithmetic progression, kita mesti dapatkan D1 dan D2. Lepas tu baru kita boleh buktikan. Okey. So, dalam soalan sekarang ni, kamu dah ada persamaan yang telah terbukti aritmetik. Jadi, maknanya kamu kena gunakan sifat aritmetik iaitu D1 sama dengan D2 untuk dapatkan nilai X. Nanti kalau dalam geometric progression pun kamu kena guna kaedah yang sama. Okey. So, untuk dapatkan D1, tadi kan kita dah belajar, untuk dapatkan nilai D, kita kena tengok pasangan yang sebelah ni yang pertama. Sekejap, ni patutnya kena ada kurungan ni. 2X, 4X tambah 1. Lepas tu, 4X tambah 1 dengan 14. Gitu. Okey, ada 3 term. Jadi, untuk dapatkan D1, ini dengan ini kena tolakkan. 4x plus 1 minus 2x. So, 4 minus 2, 2x, 1 plus 1. So, dah dapat D1. And then, dapatkan D2. Formulanya adalah kita tolakkan yang belakang ni, 14 ni dengan nilai sebelum dia. Make sure you put in the bracket. So, 14 minus... kenapa kita letak bracket? Supaya nanti kita buka bracket yang tengah ni, dia akan ikut operasi di hadapan ni. So, 4x plus 1. Then you have 14 minus 4x. Negative, positive, minus 1. Okay, and then selesaikan. I will rearrange, letak x kat depan. Tak letak pun tak apalah, boleh lah. 14 minus 1, 13 minus 4x. Okay, so dalam soalan kita dah dinyatakan bahawa sequence kita ni adalah arithmetic. So, untuk membuktikan satu sequence arithmetic adalah D1 equals to D2. So, awak dah kira dah D1 adalah 2x plus 1. And D2 adalah 13 minus 4x. So, rearrangekan macam awak buat pengiraan untuk algebra macam biasa. 2x plus 4x, 13 minus 1. So, 2x plus 4x is 6x. 13 minus 1 is 12. So, x is 12 over 6 equals to 2. Maknanya kat sini nilai x adalah 2. Okay, I give you the full view. D1 tolakkan, D2 tolakkan, dapat D1 dengan D2. D1 samakan dengan D2 and then selesaikan nilai x. Okay, next is we want to find the sum of first n term of arithmetic progression. Ini adalah formula. Okay, I zoom sikit. Okay, ini adalah formula untuk mengira hasil tambah bagi term-term di dalam arithmetic progression. So, ada dua formula yang kamu boleh gunakan.
untuk menggunakan setiap formula ni, kaedahnya kamu kena tahu apa maklumat yang ada dalam soalan. Sebab kadang-kadang soalan dia bagi nilai A, nilai D, nilai N. Maknanya kena guna SN yang pertama. Kadang-kadang soalan dia bagi nilai A first term dengan last term. Jadi kalau awak ada first term dengan last term, awak kena pilih formula yang kedua. Jadi kena tengok soalan lah untuk kesesuaian menjawab. Jadi this is our sequence. Tengok contoh yang pertama. We want to find the sum of the first 20 term. So kita nak cari sum. Kalau perkataan dia sum, maknanya nak cari S. 20 term, S20. Okay. And then this is the sequence. Bila dia bagi sequence macam polos kosong macam ni, maknanya A awak kena kira, D awak kena kira. So first step adalah tentukan nilai A. A is negative 4. D, tolakkan yang bersebelahan. Contoh saya nak tolakkan yang ni. 2 minus negative 1 equals to 3. Okay, soalan nak cari S20. Awak ada A, awak ada D. Jadi maknanya yang paling sesuai gunalah formula yang pertama. Sebab awak ada A dengan D. Kalau awak tak ada D, tapi awak ada L, guna formula yang kedua. Macam tu. Okay. Jadi saya salin dulu formula. Sn equals N over 2 2A plus N minus 1 D. Okay, masukkan nilai-nilai yang ada dalam soalan. Awak nak S20, so S20 equals N. N adalah 20 over 2 2A plus N minus 1, 20 minus 1, D is 3. Masuk dalam calculator terus. Boleh tau, boleh terus masuk calculator. Jangan risau. Okay, cara nak tekan calculator make sure awak kena letak semua dalam kurungan 20 over 2. Letak dalam kurungan tau. 20 over 2. Kalau guna calculator hitam pun macam ni juga. Lepas tu buka kurungan. Buka kurungan 2 negative 4. Tutup kurungan. Minus minus pula. Plus N minus 1. 20 minus 1. Belakang ni mesti buat dalam kurungan. Times 3. Tutup kurungan. 490. So S20 is equals 490. Selesai. Okay, next is kalau kita nak cari nilai Sn sekiranya kamu diberi nilai A dan nilai L. Okay. So kalau dalam soalan ni dia cakap kita kena cari nilai Sn. Dia tak cakap pun S berapa. Okay, kalau soalan tadi dia cakap dah S20. Soalan ni kita dah ada sequence yang ada nilai terakhir. So kalau dalam bentuk, kalau awak diberi soalan bentuk macam ni, step 1 awak kena kenal pasti nilai A, kena kenal pasti apa punya L, dan last sekali kena dapatkan nilai N. Sebab kita nak cari Sn, tapi N tu kita tak tahu berapa. So macam mana nak tahu N tu berapa? Kamu kena guna kaedah macam contoh. Contoh example 5.7. Kamu kena kira sampai dapat nilai N guna formula Tn. Okay, I will guide you, don't worry. So we have Tn. Senaraikan dulu. Tn is equals to 55. And then we have A. A is negative 17. And then cari nilai D. Negative 14 minus negative 17 equals to 3. Okay. And then sekarang ni dapatkan nilai N. So Tn equals A minus A plus N minus 1 D. Okay. So you ada negative 17 plus N minus 1 D
equals to Tn kita dah tahu kat sini 55. Oh, sorry. Tak ada satu. Okay. And then selesaikan macam biasa. So, n minus 1. N minus 1. 3 equals. Apa saya asyik tulis satu je. Sorry. 55 plus 17. So n minus 1 is 72. Darab sini bagi equals 24. Bawa satu ke kanan plus 1. So n is 25. Oh, saya hilang. Okay. So sekarang belum menjawab soalan sebab baru dapat n. Dia nak cari sum of the whole thing. Maknanya dia nak cari Sn. So kita dah tahu n kita 25. Maknanya S25. Kamu kat sini S25 equal. Okay. So memandangkan kita dah ada A dan L. Guna terus formula ni. N over 2 A plus L. Sn equals n over 2 A plus L. So L yang inilah awak punya Tn. L yang inilah awak punya Tn yang last kali tadi. So S25 is 25 over 2. A is negative 17 plus the last term is 55. So substitute terus dalam calculator. Masukkan ni dalam kurungan jangan lupa. 25 over 2 negative 17 plus 55. 475. So this is the whole calculation starting from finding the bilangan, the number, guna formula Tn. Bila dapat Tn, masuk dalam formula Sn equals to n over 2A plus L. Kita guna A plus L sebab soalan ni dia dah bagi A dengan L. Kalau dia macam soalan tadi dia tak bagi L, gunalah formula yang guna A dengan D. Okay, last but not least is we want to find the value of first term and common difference if we are given the sum and the term. Okay, maksudnya soalan macam ni. Kalau tadi awak diberi contoh soalan ni, kamu nak cari nilai A dan D, tapi kamu diberi nilai 1, 2 term. Maknanya awak ada T yang pertama, T yang kedua, T10, T18, whatever lah. Jadi awak nak cari nilai A dengan D. Bermakna kedua-dua ni kita akan gunakan formula yang sama untuk dapatkan persamaan 1 dan persamaan 2. So matlamat kita bila kita nak dapatkan dua nilai, kita mesti ada dua persamaan. Bila ada dua persamaan, mesti ada dua formula. Alright. Tak kisahlah formula tu formula yang sama ataupun formula yang berbeza. Okay. Dalam soalan ni, kamu diberi maklumat the 7th term and the sum of first 12 term. Maknanya kat sini maklumat pertama kita adalah 7th term. Term ini maknanya adalah punya T 7. 7th term. And sum of 12 term. Kalau dia cakap sum, maknanya S. 12 term. S12. Okay, maknanya kat sini kita ada dua perkara yang kita ada, iaitu kita ada T dengan S. Maknanya kena guna formula T, N, A plus N minus 1 D. And yang ini kena guna Sn equals N over 2, 2A plus N minus 1 D. Okay, saya senaraikan dulu formulanya lah. Okay, lepas ni kita akan gunakan. Alright. So, moving on, kita akan gunakan formula yang pertama untuk maklumat yang pertama. So, maklumat yang pertama kita ada T7 equals to 4. Okay, maknanya gunakan formula ni. Tn A plus N. Kita ada N sama dengan 7. D equals to 4. Selesaikan sampai awak yang ini. Untuk yang ni A
plus 7 minus 1, 6D equals to 4. So this is your first equation. And then untuk yang kedua, awak ada n over 2 untuk formula S12. Sebenarnya balik n over 2 2a plus n minus 1d. N over 2 2a plus n minus 1d. Okay, sekarang ni awak kena gunakan maklumat yang kedua. Sum of first 12 term. S12 sama dengan, oh sorry tak nampak, negatif 96. Okay, the formula, saya tulis formula dulu lah, kalau tak nampak kan. Sn equals n. Terusnya adalah we want to find the value of a, the first term, and common difference d if we are given the sum of first term and the term is given. Maksudnya macam ni, dalam soalan awak ada dua maklumat, iaitu nilai term dan nilai sum, kan? Given the 7, sorry yang saya dah bulat-bulatkan, the 7 term. So term di sini merujuk pada T, 7 merujuk pada 7 lah, T7. Dia kata sebutan ke-7, T7 adalah negatif 4. Dan sum of maknanya S. First 12 term, sum of 12 term, S12 adalah negatif 96. Alright, and then the question wants you to calculate the first term and the common difference. So what you need to do is, kena keluarkan dulu maklumat yang ada. So maklumat yang diberi, saya tulis kat dalam kertas lah, sebab soalan ni agak panjang cara nak kira dia. So maklumat yang awak diberi adalah berdasarkan soalan, kamu dah ada T7, T7 is negative 4, and the second information is S12 sama dengan negatif 96. Itu daripada soalan. And then apa yang awak ada dalam soalan awak adalah awak ada apa yang awak nak cari adalah awak nak cari nilai A dan nilai D. Okay, so first kali daripada nilai awak ada ni, awak kena tukarkan dia dalam bentuk formula. Maksudnya macam ni, awak tahu T tu, formula untuk T. So the formula of T is Tn equals A plus n minus 1 D, and Sn is Sn equals n over 2 2a plus n minus 1 D. Ini adalah dua formula untuk T dengan S. Kemudian masukkan nilai-nilai ni ke dalam awak punya formula. So awak ada kat sini, ini awak punya N, ini awak punya N, ini awak punya Tn, ini awak punya Sn. Okay, kita buat Tn dulu, guna T7. So ini buat kat sini, T7 equals A plus 7 minus 1 D equal to negative 4. Simplify, A plus 6D equals negative 4. So ini adalah persamaan satu. Ambil pula persamaan yang kedua, Sn, kita guna S12 tadi. Sikit. Okay, so S12 pula, S12 equals, this is our N, 12 over 2 2a plus 12 minus 1 D memang tak ada, equals to negative 96. Okay, yang ni simplifykan dulu. Enam darab ni kan, tak payah darab kan, bawa terus ke kanan. Darab ni bawa ke sini jadi bahagi. 2a tambah 11d sama dengan negatif 96 per 6, negatif 16. Okay, lepas tu sekarang ni kita nak gunakan selection method. Okay, ini adalah equation 2 kita. Kita dah ada dua persamaan, kita kena selesaikan guna simultaneous equation. So nak guna simultaneous equation, syaratnya adalah
nilai di antara A ataupun D ni depan dia mesti sama nombor. So, saya akan samakan nilai 2A ni ke sini. Maknanya ini akan jadi 2A juga. Caranya kita kena darabkan persamaan ni dengan 2. So, saya darabkan semua sekali dengan 2. Saya akan dapat persamaan baru. 2A plus 12D equals to negative 8. So, this is my third equation. Dah dapat kedua-duanya. Dah sama A dengan A. Kita tolakkan persamaan dulu. Maksudnya dia jadi macam ni. Equation 3 minus equation 2. So, you will have, salin balik persamaan 3 dengan 2. 2A plus 12D equals to 8. And then 2A plus 11D equals negative 16. Tolakkan. 2 tolak 2. Cancel. 12 minus 11, 1D. 8 minus negative 16. So, tolak lah. 8 tolak. Betul ke 8? Negative 8. Sorry, negative 8. Negative 8 minus negative 16. Mesti tengok betul tau. Negative 8 tolak negative 16. Okay. So, we have D equals to 8. So, dah dapat D. Dapatkan pula A. Substitute D into equation 1. So, equation 1 kita A plus 6D equals to negative 4. Masukkan D. A plus 6 times 8 equals negative 4. So, A is negative 4 minus 48. Negative 52. So, selesai the whole calculation. So, kita akan mula dengan dapatkan dulu persamaan 1 dan persamaan 2. Samakan penyebut dekat depan A. Tolakkan persamaan, dapatkan D. And then, masukkan D ke dalam persamaan 1. Dapatkan nilai A.